Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak kongsi cara-cara untuk membuka Google Account. Pertama sekali, type google.com dan akan keluar paparan macam ni. Kemudian tekan sign in bahagian atas kanan. Kemudian create account di bahagian bawah sebelah kiri. Pilih sama ada for myself ataupun my business. Kalau untuk diri sendiri, pilih myself. Kemudian tulis nama, first name and last name anda. Ini contoh saja. Okay, username ni kurang-kurangnya mesti ada 6 patah huruf 6 huruf. Nur Cahaya contoh ya. Dan password mesti ada 8 paling minimum dan mesti bercampur karakter. Mesti ada 6 nombor. Simbol dan huruf. Okey, ini contoh saya buat. Okey, simbol A, B, C, huruf dan nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. Lebih daripada 8. Kira boleh lah. Okey, berjaya. Just masukkan nombor telefon. Okey, di sini kena masukkan recovery email. Contohnya kita terlupa password yang kita buat ni. Dia akan pastikan akaun kita selamat lah. Okay, birthday. Contoh gender, pilih gender. Okay, then next sahaja. Sekarang dia nak verify kita punya nombor telefon. So kalau betul, just send je. Nanti dia akan bagi verification code di nombor telefon kita ni. Okay, nanti akan sampai verification code. Tunggu sekejap je, seminit je. Tak sampai seminit. Okay, teruskan je. Yes, I'm in. Okay, ini semua terma dan syarat dia. Rajin baca-bacalah. Kalau tak terus je I agree. Okey. Kita dah berjaya create account Google. Nak tahu berjaya atau tak, buka atas ni, N ni. Nampak tu, Nur Cahaya account 1.gmail. Kita tekan. Okey, dah keluar macam ni, maksudnya kita dah berjaya buka akaun baru. Selamat mencuba.